Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Beberapa hari lepas tersebar satu gambar Saya antara yang turut menyiarkan gambar itu di Facebook saya Satu suasana di masjid Di mana di bahagian hadapan sedang berlangsungnya acara akad nikah Dengan rombongan pengantin Sementara di belakang sedang dilaksanakan solat jenazah Maka orang ramai termasuk saya bertanya Kenapakah rombongan pengantin tidak turut serta menyertai solat jenazah? Uh, ada feedback daripada pihak pengantin yang mengatakan mereka telah pun melaksanakan akad nikah. They are there first. Mereka telah sampai terlebih dahulu. Mereka lah yang pertama di sana. Dan uh, apabila jenazah sampai, uh, majlis ataupun ijab kabul telah pun selesai. Lalu saya berkata, kalau demikian, maka lebih-lebih-lebihlah patut mereka menyertai solat jenazah tersebut. Sebab the main event, Ijad Kabul, telah selesai. Maka apabila uh, juru nikah atau kaudi sedang membereskan uh, urusan kertas atau paperwork, maka manfaatkan masa itu untuk melaksanakan solat jenazah. Okey, jadi... Uh, gambar itu dan juga posting saya di Facebook bukan nak menyalahkan pengantin tapi bagi menerangkan dalam situasi seperti itu manakah yang lebih utama. Kalau pun nak dikata ada pihak yang salah, yang salah ialah juru nikah ataupun kodi sebab beliau sepatutnya lebih mengetahui tentang hal ini mana yang lebih aula, mana yang lebih utama dan beliaulah yang patut menganjurkan kepada rombongan pengantin untuk menyertai solat jenazah tersebut. Okey, tak apa. Jadi berdasarkan uh, posting saya itu agak ramai memeranjatkan agak ramai yang memberi komen feedback antara lain ala solat jenazah tu kan fardu kifayah bila dah ada sekumpulan orang melaksanakannya tak payah orang lain buat kapten tak tahu hukum ke ha okey itu yang pertama yang kedua ialah uh, dikatakan juga solatnya solat jenazah tu sunat je apa nak mising-mising Sunat je tak apa nak buat boleh tak nak buat tak apa. Ha jadi inilah musibahnya apabila kita umat Islam tidak diajar sesuatu amalan berdasarkan dalil tetapi sebaliknya berdasarkan hukum sekadar uh, sunat, sekadar fardu ain ataupun fardu kifayah kan. Padahal kalau kita tahu dalilnya ia akan menjadi satu sumber motivasi, satu sumber dorongan untuk melaksanakan ibadah tersebut. Sebab kalau sekadar fardu kifayah je, ha, tak apalah dah ada orang buat biarlah. apa apa aku nak buat? Kan? Ataupun ha, uh, sunat je. Tak apalah. Okey. Satu lagi sebab yang kadang ada tetapi mungkin tak disebut ialah ada yang salah faham solat jenazah ini ialah untuk keluarga si mati. Keluarga saudara mara dia yang solat jenazah. Aku tak ada kaitan, aku bukan yang kenal jenazah itu. Ha, jadi berdasarkan perkara-perkara ini saya ingin melaksana ataupun membuat dua video. Okey dua video. Video pertama saya nak bacakan beberapa hadis yang menerangkan keutamaan solat jenazah. Kita tak nak aa, tak nak lagi guna fardu kifayah. Kita tak nak lagi guna sekadar sunat. Sebab kalau kita rujuk mana-mana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik yang sahih mahu pun hasan, mahu pun daif. Baginda sallallahu alaihi wasallam tidak mengajar umat Islam, tidak mengajar sahabat dengan formula mudah ha, fardu kifayah ain sunat makruh wajib sebaliknya baginda memberi penjelasan yang dengan itu menjadi sumber motivasi kepada umat Islam untuk mengamalkannya ataupun meninggalkannya ya jadi yang video pertama yang video yang ini ialah menjelaskan membacakan beberapa hadis tentang keutamaan solat berjemaah video kedua yang berbeza insya-Allah saya akan jelaskan pula tata cara melaksanakan solat jenazah. Okay? Sebab meskipun ramai yang tidak mahu mengakuinya, tetapi agak ramai di kalangan umat Islam yang tidak tahu tata cara melaksanakan solat jenazah. Itu menjadi antara sebab mereka tidak mahu menyertai solat jenazah. Sebab hmm, macam mana last minute ni? Tak sempat nak google apa lah kan? Ha, jadi atas dua faktor ini, saya akan membuat dua video yang berbeza. Video yang pertama ni saya nak bacakan hadis-hadis tentang keutamaan solat jenazah ya secara berjemaah. Baik. Ha, sekejap saya pun tidak hafal hadisnya. Sebenarnya hafal juga. Tapi ada lebih baik jika membacanya daripada rujukan. Sebentar ya. Okey. Hadis yang pertama yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang menyaksikan jenazah sampai, mana yang dia ada satu tempat tengok jenazah dibawa masuk, dia pun nampak jenazah itu. Lalu dia menyolatkannya, turut serta dalam solat jenazah itu, maka baginya satu qirat, satu qirat ya. Dan sesiapa yang menyaksikan jenazah, lalu dia ah, solat dan ikut sampai dimakamkan. Bukan sekadar nampak solat jenazah di masjid apa, tapi dia ikut sampai di makam kan, maka baginya dua kirot. Para sahabat bertanya, apa yang dimasukkan dengan dua kirot itu? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, dua kirot itu semisal dua gunung yang sangat besar. Sebab dalam teks Arabnya, Mislul Jabalaini, Jabalainil Azimaini. Azim ni bukan sekadar besar tau. Kita nak kata majestic. Dia punya besar tu majestic macam kalau kita lihat uh, gunung di Himalaya Range katakan. Uh, itu baru kita sebut azim. Baru kita sebut majestic kan. Uh, jadi pahala bagi orang yang melaksanakan solat jenazah ini ialah satu kirat. Yang satu kirat ini pula adalah Assalamualaikum. Okey, satu kirat ni pula adalah Sebesar gunung yang azim Kalau azim ni kita kata agung Ataupun majestic ya ha, Demikian besarnya pahala Dan kalau ikut lepas tu Sampai dikebumikan Dimakamkan Maka dia mendapat dua khirat Jadi demikian besarnya pahala Sehingga sesiapa yang menyedari Besarnya pahala ini Baginya Okey so, Baginya Sudah so tentu satu keutamaan Dia akan dikejarnya Baik Mungkin ada yang berkata ha, Tak apalah aku dah banyak pahala Tak apalah Okey, kalau anda rasa anda dah banyak pahala, tak apa. Sebab solat jenazah ini pula sesuatu yang sangat bermanfaat kepada orang yang disolatkan itu, ya. Orang, maksudnya, jenazah itu sendiri. Baik, saya rujuk pada hadis kedua pula. Tadi itu Bukhari dan Muslim. Sekejap. Uh, sahih Bukhari dan Muslim baik. Hadis yang kedua ni daripada Sahih Muslim daripada Quraib. Quraib ini pembantu kepada Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Jadi hadis ini diterangkan bahawa anak Abdullah Ibnu Abbas uh, meninggal dunia di satu tempat nama Quday atau Usfan ya. Lalu Ibnu Abbas a uh, berpesan ataupun bertanya kepada pembantunya itu Quraib, "Wahai Quraib, uh, lihat berapa banyak manusia yang sudah uh, bersedia untuk solat jenazah itu." Aku ha, right pun berkata aku pun keluar. Ternyata orang seorang sudah berkumpul. Orang-orang sudah berkumpul dan aku menghabarkan kepada mereka pertanyaan Ibnu Abbas. Eh kalau kalian ni semua berapa orang? Okey, ini penjelasan saya lah. Mereka berkata ada 40 orang. Kurait berkata baiklah kalau begitu. Ibnu Abbas lantas berkata keluarkanlah mayat kerana keluarkanlah mayat maknanya sedia untuk disolatkan kerana aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidaklah seorang muslim meninggal dunia lalu disolatkan oleh 40 orang yang tidak berbuat syirik kepada Allah sedikit pun melainkan Allah memperkenankan syafaat mereka untuknya yang ini doa mereka untuknya ya ha, jadi berdasarkan hadis ini kalau ada 40 orang yang solat jenazah Maka ia menjadi doa mereka agar jenazah diampuni, dirahmati, akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, berdasarkan hadis ini juga ada satu pengajaran bahawa dibolehkan untuk menunggu sebentar supaya hadirin bagi solat jemaah mencapai paling kurang 40 orang. Okey, jadi dibolehkan untuk menunggu sebentar. Jadi bila katakanlah jenazah itu dibawa masuk ke dalam masjid, tak semestinya perlu solat serta merta, boleh tunggu sebentar supaya orang semakin ramai. Maka macam dalam kes gambar yang tersebar itu, maka adalah utama jika ada orang-orang lain di masjid yang turut serta untuk menyertainya supaya jumlahnya itu paling kurang 40 orang. Saya kata tunggu sebentar, tidak digalakkan untuk tunggu lama kerana dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menegah untuk kita uh, melengah-lengahkan urusan jenazah. Hendaklah dilaksanakan secepat yang boleh. Ya, jadi tunggu sebentar boleh, janganlah tunggu katakanlah mayat telah pun dimandi, dikafan, disiapkan untuk solat pukul 10 pagi. Lalu alamak, tak ada orang. Tunggu zuhurlah satu setengah. Ha, jangan sampai begitu. Okey jadi tunggu sementara mungkin 15 minit, mungkin setengah jam ya. Baik itu hadis sahih Muslim 40 orang ya. Dalam sebuah hadis lain daripada Aisyah radhiyallahu anha sahih Muslim juga aa, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidaklah seorang satu jenazah atau mayat disolatkan oleh sekelompok kaum muslimin yang mencapai 100 orang. Lalu semuanya memberi syafaat yang ini mendoakan kebaikan, keampunan dan rahmat kepadanya. Maka syafaat itu akan diperkenankan. Ya? Jadi antara 40 sehingga 100. Maknanya lagi ramai lagi bagus lah. Okay? Jadi macam kes tadi tu. Meskipun katakanlah orang tu kata aku ni pahala. Banyak dah. 10 kirot dah. Okay? Tak apa. Kita turut serta solat jemaah untuk manfaat yang baru meninggal dunia itu untuk manfaat jenazah itu sebab kita sekarang di dunia kita tak tahu bila kita dah mati baru kita nampak benda-benda lain yang macam alamat dan seorang muslim itu akan sangat mengharapkan sangat menghargai doa daripada saudaranya ketika solat jenazah itu ini yang disyariatkan jangan pergi buat benda yang bidah-bidah tu ini yang disyariatkan ini yang disunahkan ya baik Kemudian hadis yang terakhir yang saya nak kongsikan hadis riwayat Imam At-Tirmizi, Abu Daud dan lain-lain. Syekh Al-Albani menilainya hasan. Uh, hadis ini diperselisihkan sabda Rasulullah atau sahabat yang berkata ya. Kalau sahabat yang berkata pun kira okey sebab sahabat ni tidak akan berkata-kata dalam urusan ibadah, akhirat, pahala melainkan sesuatu yang mereka dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam riwayat ini Ha, maksudnya tidaklah seorang muslim mati lalu disolatkan oleh tiga saf kaum muslimin melainkan doa mereka akan dikabulkan sebab dalam solat jenazah dalam solat tu bukan di luar dalam solat jenazah kita ada mendoakan kepada jenazah antara lain agar diampunkan dosa agar ha, di rahmati dan sebagainya kan ha, jadi berdasarkan hadis-hadis ini keutamaan kelebihan solat jenazah itu adalah kepada orang yang turut serta solat dan juga kepada jenazah yang disolatkan. Okey? Dan berdasarkan hadis yang terakhir ini juga, kita dapat faham bagaimana ataupun kenapa di setengah tempat bila nak laksanakan solat jenazah itu dianjurkan untuk buat tiga saf. Kenapa tiga saf ni? Ah, ha, ia berdasarkan hadis yang ini inilah. Jadi berdasarkan hadis-hadis ini, kita dapat lihat betapa pentingnya solat jenazah itu dan betapa Haa, nak sebut apa? Mem, membatalkan keutamaan solat jenazah itu apabila seseorang itu sekadar belajar tentang hukum lalu berkata, solat jenazah ni fardu kifayahnya. Ada orang dah buat, cukuplah. Kan, kalau fardu kifayah tu ada tiga orang buat, cukuplah. Lima orang cukuplah. Dan kalau solat jenazah, satu imam, satu makmum, cukuplah. Tak payah aku nak sibuk-sibuk. Tapi kalau kita baca hadis-hadisnya daripada awal kita tahu maka kita akan sedar betapa utamanya betapa pentingnya solat jenazah itu. Ya sama juga kalau orang tu kata sunat. Ya meskipun sunat, kita ni sebagai orang Islam patut berlumba-lumba mengejar untuk memperbanyakkan amal soleh dan ini bukan biasa-biasa punya amal soleh tapi amal soleh yang pahalanya sebesar dua kirat. Yang dua kirat itu ialah dua gunung yang bukan sekadar besar tetapi azim, yang majestik, yang besar. Dan Itulah kalaulah orang tu rasa aku tak perlulah pahala aku dah banyak pahala kan. Kalau dah ada orang macam tu tetap kita melakukannya untuk aa, kebaikan jenazah tersebut sebab doa orang yang menyertai solat jenazah itu adalah sesuatu yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai satu syafaat kepada jenazah itu ya. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah berdasarkan hadis-hadis ini ayo kita ambil iktibar untuk kalau nampak solat jenazah, kita berusaha untuk turut serta. Alright? Aa, jangan kita menepisnya atas alasan fardu kifayah. Ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ajar umatnya fardu ain, fardu kifayah, sunat, wajib, harus, makruh tak ada. Sebab kalau sekadar macam tu, orang tidak akan bermotivasi. Samalah juga macam sebagai contoh dalam mazhab Asy-Syafi'i, solat fardu di masjid fardu kifayah. Lalu banyak orang yang tidak solat sebab dah ada dah orang pergi masjid. Tak payah aku pergi. Padahal kalau dibaca hadis-hadis keutamaan, kelebihan solat fardu berjamaah di masjid atau surau. Bukan di rumah tau. Di masjid atau surau, nescaya semua orang akan bergegas. Atau dalam hadis lain nak kena merangkak pun akan pergi juga untuk melaksanakan solat tersebut. ya. Jadi nah, cubalah. Cubalah tinggalkan benda-benda yang fardu kifayah. Ni, saya tahu itu adalah rumusan daripada para ulama untuk memudahkan tapi janganlah kita ni dalam hal agama belajar agama tak belajar berdasarkan dalil. Kita ikut saja sunat, bukan wajib, bukan fardu kifayah. Dah ada orang buat kat belakang tu, biarlah jangan begitu ya. Baik, demikianlah perkongsian saya, moga-moga bermanfaat untuk kita semua. InsyaAllah. kita jumpa lagi. Saya akan cuba jelaskan pula tentang solat jenazah yang sangat mudah. Baiklah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.